Okay. So, kita tengok dulu Prelab Experiment 5. Simple harmonic motion. Okay. Question number 1. What is a simple pendulum? Okay. Simple pendulum is one which can be considered to be a point mass suspended from a string or rod of negligible mass. Okay. It's one which we considered to be a point of mass suspended from a string or rod of negligible mass. So, untuk jadikan simple pendulum ni, kamu boleh guna apa-apa yang berat. Apa-apa yang mass dia besar lah. Compare kepada string yang kamu guna. Okay. So, kamu tak boleh guna string yang berat lah. String tak boleh guna rantai ke. Tak boleh sebab dia berat. Kita nak neglect string. Kita nak neglect mass of the string. So, kamu boleh guna pendulum bob tu boleh ganti dengan apa-apa yang berat. Yang berat, yang mass dia besar berbanding dengan string. Contoh boleh pakai apa yang berat. Boleh bagi contoh tak? Yang berat. Kamu boleh ikat dengan kalau siapa yang yang memancing, yang suka memancing tu ke, ayah dia suka memancing ke, dia maybe ada tu yang pemberat yang letak dekat fishing rod tu. Siapa ada? Gadung. Guna yang itu. Ataupun kalau tak ada kan, kamu guna bawang pun boleh. Sebab bawang kan berat. Bawang besar tu. Okay. Bawang pun boleh. Bawang besar tu boleh guna jadi pendulum bob. Okay. Okay, number 2. A motion of an object that returns to its initial position of the fixed time interval is called periodic motion. Okay. In simple harmonic motion, set two quantities that proportional to the object displacement. Okay, acceleration and bestowing force. Okay. Ini tak belajar lagi dalam chapter simple harmonic motion ni, chapter 9. Okay. Selepas chapter rotation. Okay. And then number 4, the condition for the simple pendulum to perform acceleration are the mass of spherical bob is a point mass. And then the mass of string is negligible. Okay, kita dah discuss tadi. Okay, mass of the string mesti kecil lah. Okay, supaya kita boleh neglect. So tak boleh guna rantai besi, tak boleh lah sebab berat. Sebab mass dia besar. Okay, kena pakai yang string yang mass dia kecil. Okay, yang ringan. Benang, apa-apa benang boleh lah. Okay, apa-apa benang pun boleh. So, benang tu kamu nak gantung dengan pendulum bob. Pendulum bob tu boleh guna ladung yang memancing ke. Ataupun kalau tak ada, boleh pakai pakai bawang. Okay. And then amplitude of oscillation is small. Okay, less than 10 degree. Okay. And then number 5, does the period of oscillation of simple pendulum depend on mass? No. Okay, period tak bergantung kepada mass. Okay. Okay. Okay, number 6, how to determine the period? Okay, period dia bergantung kepada apa? Dia sebenarnya bergantung kepada daripada formula dalam simple harmonic motion, period equals to 2 pi set L over G. Jadi period untuk simple pendulum, period untuk simple pendulum ni dia bergantung kepada length of the string dan juga acceleration due to gravity. Okay, maksudnya kalau kita masih lagi dekat Earth, period yang kita akan dapat hampir sama lah. Tapi kalau kita buat dekat Moon ke, dekat Mars ke, planet, any other planet yang mana acceleration due to gravity dia dah lain, period dia akan berubah lah. Okay, faham?
Kenapa suara tak clear? Kan saya punya ni problem. Faham. Faham Faham. Okay. Faham. Alright. And then number 6, how to determine the period of simple pendulum for a given number n of oscillation. Okay, the period can be determined by dividing the time taken to the number of oscillation counted, or T equals to time over n. Okay, contohnya kamu ambil time taken untuk 10 complete oscillation, 20 kot. Okay, kamu ambil time taken untuk 20 oscillation. Okay, kamu guna stopwatch, ambil time taken for 20 oscillation. Jadi period ni sebenarnya adalah time taken to make one oscillation, one complete oscillation. Jadi nak dapatkan period, kena bahagilah dengan time taken yang kamu dapat tu, kena bahagilah dengan number of oscillation. Faham? Faham. Okay, and then number 7, if we vary the length of pendulum, the period will change. Okay, because period depend on length. Okay, construct an appropriate table to record the data of length L, time taken T, and corresponding T and T squared. Okay, so ni adalah table untuk L, okay, length of the pendulum, time taken to make 20 oscillation, and then period adalah T over number of oscillation, and then kamu squarekan period tadi. Okay, T squared. Sebab kita nak buat graf T squared against L. Okay, so kena adalah kolom yang ini. Okay, what is the title of the graph that needs to be plotted in this experiment? T squared against L. Okay, so daripada formula period untuk simple pendulum is given by 2 pi sert L over G. Okay, kita buat graf T squared against L. Okay, kita buat T squared against L, mungkin kita boleh square kan both equation. So yang ni akan jadi T squared 4 pi squared L over G. Okay, so kita boleh relate lah dengan Y equals mx plus C. Tak saya tulis kat sini lah. Equation dia adalah T equals 2 pi sert L over G. Okay, so kita buat graf T squared kan. So kita squarekan equation ni supaya dia sepadan lah. Jadi 4 pi squared L over G. So relate dengan Y equals mx plus C. So dia tak ada Y intercept. Jadi Y axis adalah T squared. Okay, X axis adalah L. So yang tinggal gradient ni adalah sama dengan 4 pi squared over G. Okay, 4 pi squared over G. So kita bolehlah cari G. Okay, kita bolehlah cari G. So gradient equals to 4 pi squared over G. So let G be the subject. Okay, let G be the subject. So G equals 4 pi squared over gradient M. Okay, so kita akan dapatlah nilai G. Okay, bila G yang kita dapat ni hampir sama dengan theoretical value. Okay, jadi kita boleh katalah simple pendulum tadi execute simple harmonic motion. Okay, tak semua simple pendulum oscillation ni execute simple harmonic motion. Okay, kalau dia ada syarat dia lah untuk simple pendulum ni execute simple harmonic motion. Syarat dia pertama adalah pendulum bob ni adalah point mass. Mass dia besar berbanding dengan mass string. Yang kedua, angle of theta ni mesti less than 10 degree. Kalau kamu buat besar, angle of theta daripada vertical tu besar, dia tak execute SHM. G yang kamu akan dapat tu akan jauh daripada nilai teori. Okay, nilai teori adalah 9.81 meter per second squared. Jadi mau nak masuk ke? Okay.
Okay. So unit G yang kamu akan dapat ni akan depend kepada unit gradient kat sini. Okay, unit gradient kat sini. Kamu buat graf T squared against L. So kalau L kamu dalam unit cm, okay, length kamu dalam unit cm. So unit G kat sini kamu akan dapat dalam cm per second squared. Kalau length ni kamu buat dalam meter, unit G kamu akan terus dapat dalam meter per second squared. Okay, tak apa, boleh je buat length dalam cm. So G kamu akan dapat dalam cm per second squared. Lepas tu convert lah. Okay, tak apa, boleh. Okay, untuk practical untuk eksperimen. Alright. Tapi dalam calculation, maksudnya nak jawab soalan final exam, nak jawab soalan assignment, bila substitute value dalam formula tu, pastikan dia memang SI unit lah. Kalau length tu mesti dalam unit meter. Okay. Tak boleh dalam cm. Okay. Kat sini Okay. And then which procedure that investigate the effect of large amplitude of oscillation? State the related angle used. Okay, so procedure number 8 kita pakai theta 70 degree. Okay, dalam eksperimen ni ada dua macam mana, dua bahagian lah. Pertama, bahagian pertama kita pakai theta less than 10 degree. Kita pakai 9 degree. Okay, theta ni kat mana? Okay, dia macam ni. Kamu akan letak protector kat sini. Protector. Yang ni adalah string lah. String. Yang ni pendulum bob. Pendulum bob ni kamu nak tak ladung ke, nak tak bawang ke, boleh. Okay. Lepas tu, kamu akan tarik. Bawang ni ataupun ladung ni ke kanan atau ke kiri, display sikit daripada kedudukan asal dia ni. Kat sini. So angle ni lah theta ni. Okay. Kita pakai 9 degree. Bahagian pertama kita pakai 9 degree and then kita release lah. Kamu kena release. Okay. So daripada sini sampai ke hujung sana, balik-balik ke sana, baru dikira one complete oscillation. Faham tak? Faham tak? Faham. Okay, so kamu kena ambil time taken untuk 20 complete oscillation. Okay, so saya suggest kamu jangan start ambil untuk yang first ni. Sebab yang first ni dia tak stabil lagi. Okay, yang first ni kamu biar dulu dia oscillate dalam 1 or 3, okay, oscillation. Lepas tu baru kamu start counting dan start record stopwatch. Okay, faham tak maksud saya? Faham, madam. Ada yang tak faham? Madam, boleh ulang? Okay, macam ni. Nanti kan kamu akan tarik. Sekejap lagi saya tunjuk yang dekat dalam video. Sekejap. Yang ni saya tunjuk dia dulu. Okay, nampak tak cursor saya merah ni? Nampak? Nampak. Okay. Yang ni, okay, katakan cursor ni adalah pendulum lah. Okay, sekarang ni pendulum ni kamu tarik ke kanan. So, kamu kena ukur angle dia. Dekat protector ni 10 degree. 9 degree. Sebab less than 10 kan, mesti 9 degree lah. Tarik. And then kamu release. Bila release, dia akan oscillate lah kan. Jangan terus counting. Bila dia oscillate ni, jangan terus counting. Biar sekejap dulu. Biar dalam 1 atau 2 oscillation, baru kamu start counting. Start counting dan kena tekan stopwatch serentak lah. Okay. So, 1, 2, 3,
4. Okay, dia kena start daripada sini, balik-balik ke tempat tu baru kira 1 oscillation. Faham tak? Saya suggest macam itulah sebab bila masa awal ni, first oscillation dengan second oscillation ni dia tak stabil sangat. Kamu akan nampak dia macam nak terbalik, tak berapa nak ni lah, sebab simple harmonic motion ni adalah periodic motion without loss of energy sebenarnya. Dia mesti macam berkala, smooth, okay? Okay, boleh tak? Boleh. Pendulum ni kalau buat dekat bulan, kat bulan kan tak ada air friction. Dia akan terus oscillate, tak berhenti. Okay, sebab simple harmonic motion is a periodic motion without loss of energy. Dia tak ada loss of energy. Sekarang ni kita buat dekat bumi. Kat bumi ada air friction. So, sebab ada air friction tu lah, so ada energy loss due to friction. Dan kalau simple harmonic motion ni, simple pendulum ni, kita buat dalam vacuum pun sama. Dia tak berhenti lah. Okay, sebab tak ada air friction, tak ada loss of energy. Okay, tapi kita boleh assume kata tak adalah. Okay, bila nilai G tu hampir, yang kita dapat tu hampir sama dengan nilai teori. Okay, boleh faham ke? Boleh. Aku nak tarik ke kiri pun boleh sebenarnya. Okay, nak start tarik ke kiri pun boleh. So, bahagian pertama, kita ambil theta dengan vertical ni adalah 9 degree. Okay, and then record data, kamu buat graph, kamu akan dapat nilai G. Bahagian yang kedua, kena ambil angle 70 degree. And then, yang ini record data tapi tak payah buat graph dah. Nanti depend lah kepada soalan nanti tak semestinya, tapi kalau dalam e-book macam tu lah. Okay, mungkin ada modified sikit ke. Okay, theta tu theta 70 degree ni tak payah buat graph dah. Okay, dia mungkin just substitute dalam equation sahaja, dan kamu akan dapat nilai G. So, G untuk angle 70 degree ni akan jauh lah daripada theoretical value. Okay. Alright. Okay. So, okay, seterusnya ke mana ni? Okay, how to determine the value of G from the gradient of the graph? Okay, so yang ni saya tunjuk dah tadi kan. So, daripada gradient equals to 4 pi squared over G. So, G, let G be the subject. So, G equals 4 pi squared over gradient M. Okay. How to compare the value of G experiment and G standard? Okay, G standard is 9.81. So, daripada formula, percentage difference equals modulus value of G experiment minus value of G standard over G standard time 100%. Okay, number 12, predict what would happen to the simple pendulum oscillation if large amplitude is used. So, kita tak dapat lah kita tak akan dapat G dia dekat dengan nilai teori. Kalau dapat jauh, maksudnya dia tak execute. Okay, does not execute simple harmonic motion. Okay, or not obey SHM. Okay, dia tak mengalami, dia tak execute, dia tak menjalankan simple harmonic motion. Alright. Okay, number 13. List 3 precaution of the experiment. First, the bulk of the pendulum was displaced with small angle. Okay, theta mesti less than 10 degree. Okay, and then amplitude of oscillation of simple pendulum is small. Sama macam theta tadi lah sebenarnya. Okay, the simple pendulum oscillate in a vertical plane only. Okay, and then switch off the fan. Okay, switch off fan to reduce air resistance. Okay.